Ya. Saya rasa penting untuk kita jujur dengan cara pembayaran dan perbelanjaan yang dibuat oleh kerajaan dan juga oleh kita, ahli yang berkhidmat. But let's be fair and honest. Saya tahu kerana pengalaman saya sebagai seorang menteri. Gaji seorang menteri setiap bulan RM55,000. Dapat rumah yang agak mewah di Putrajaya. Kereta, driver, makan setiap hari pun boleh claim dengan kerajaan. Dapat plate number, dapat 2 AP untuk membawa masuk kereta mewah. Satu bidang tanah di Putrajaya. Allowance percutian kalau ada keluarga dah berkahwin boleh melebihi RM100,000 ke RM200,000 setiap tahun. Dan bukan itu saja. Apabila diberhentikan, ya, dapat gratuiti ada yang sampai RM1 ke RM2 juta. Saya boleh bincangkan soal pension. Dia bukan satu, ya. Ada pension bagi ahli parlimen. Ada pension bagi senator Dewan Negara. Pension bagi ADUN, bagi EXCO, speaker, timbalan menteri, menteri, perdana menteri. Dan ia tidak disatukan, ya. Dan kalau kamu gabungkan pension tersebut, dia boleh melangkaui RM100,000 sebulan. Lagi lama kamu berkhidmat sebagai ADUN, lagi lama kamu berkhidmat sebagai ahli parlimen, lagi tinggi pension kamu. Sebab itu ada insentif untuk ahli yang berkhidmat ini tak nak berhenti. Apa cadangan saya? Cadangan adalah untuk kerajaan menubuhkan satu jawatan kuasa untuk bincangkan perkara ini dan gabungkan sekali dengan perbincangan berkenaan isu Political Funding Act. So let's have an honest discussion on the Political Funding Act, dan dengan itu kita bezakan gaji yang seseorang itu dapat dan pada masa yang sama apa yang perlu dibelanjakan kepada rakyat. Kita ingin mengharapkan rakyat untuk ikat perut, tetapi kita di parlimen atau dalam kerajaan dapat gaji yang teramat lumayan, it is unfair for the people.